Nak start lagi kan? Macam kita sekali dulu ya. Okay, sorry lambat sikit. Kita ada problem sikit tadi. So, hari ni boleh dengar tak suara? Kalau tak boleh dengar, beritahu sebab nanti kita setting balik. Okay, so hari ni macam tajuk kita bagi tu, saya rasa saya kena ambil mic sekejap. Sorry, banyak benda kita setting tadi. Saya ambil mic sekejap. Sebelum sementara saya ambil mic tu, okay, cuba tengok. Lampu lain-lain sikit kan. Sini warna biru sikit, sini warna kuning sikit. Kita saja nak test-test. Ini tengok-tengok Allah. Hai. Tengok. Simpul. Ha. Cantik ya. Okey. Okey. Hari ni kita buat live unboxing. Sebab apa saya panggil ni live unboxing? Sebab kalau saya tunjuk macam ni, lepas tu saya buat macam ni, saya boleh adjust. Jadi kita naik macam ni. Ha. So, okay, cantik kan? Okay, nanti kita boleh tunjuk live macam ni. Oh, baru betul unboxing. So, korang boleh tengok live unboxing. Ini memang live unboxing. Bukannya, apa ni, pre-recorded ke apa ke. Lepas tu, lepas kita buat live unboxing, apa kita akan buat? Kita akan invite guest kita pada hari ini, iaitu Wafi Zainal. So, sebenar okay, so sebenarnya Wafi Zainal dah get ready dah. Tapi kita suruh dia lelek ambil angin dulu. Nanti baru kita panggil dia. So macam mana kita nak bagi tahu hari ni? First of all, saya nak ucapkan terima kasih. Thank you for everyone that watching. It's either you are watching from Retro B page or if you are watching from Wafi Zainal page, or maybe you are watching from YouTube channel. Right now we have multiple viewers right now because only me can see how many people are viewing right now at the same time from these three different places. So today, as we mentioned just now, apa kita akan buat hari ni? Kita akan buat unboxing. Unboxing benda ni. Benda ni kalau korang nak tahu, dekat Malaysia sekarang saya dengar-dengar cerita lah. Saya dengar cerita macam tu. Ada dalam 3 biji je. 3 biji ni memang rare. 3 biji saya dengar cerita lah. Tak tahu betul ke tak. Sebab yang confirmnya stok tak sampai lagi. Bukannya kat Malaysia je. Saya rasa banyak negara lagi tak dapat lagi. Kalau korang nak jelas lagi, okay, tak apa. Kita adjust sikit. Ambil. Ini memang rare. Ha.
So kita akan buat. Okay, kita start sekarang live unboxing. Tada! Korang boleh tengok saya kat bawah tau. Hello, nampak kecil kat bawah tau. Okay, this is live unboxing for Andes Pro Foil Lithium. Orang sebut kadang-kadang, some people say Andes Foil. Foil is a product actually. Pro Foil is a product name for Andes, which is also a foil. But the product name is Pro Foil. So kalau korang nak lagi specific, if you wanted to be more specific, you call it Pro Foil. So this is the box. The box for the new one. As you can see here, okay, let me rise it a little bit. I think I can take out the overlay above. Hold on. Where is that overlay above? Okay, so here it is. Pro Foil Lithium Titanium Foil Shaver. Nak sebut pun berbelit sikit. Tapi tak apa. Okay, so basically this is what it is. As you can see here, and this punya box, dia punya signature biasanya dia akan beritahu, okay, ni actual size. This is the actual size. So when you go by, you see this box, this is exactly the size of it. So this is best for finishing phase and removable stubble. And then lithium iron power battery. Okay. Apa, kita dah study lah. Korang tengok sini. Saya dah tulis summary specification kat situ. Lithium iron battery. 80 minutes of routine on single charge. Korang charge sekali, boleh pakai selama 80 minit. Lama juga 80 minit tu. Okay. Lepas tu, lightweight. Ringan basically. Less than 5 ounces. Lepas tu, last kali, powerful and quiet rotary motor. Okay, now come the unboxing part. Ta-da-da! Kita buat sound effect sikit. Okay. So, bila buka. Tak, saya buang dulu. Okay. So inilah Andes Foil. Dia masuk dalam bekas gelap sikit. Saya kena keluarkan. Okay, boleh nampak. Okay, saya kena ambil lighting. Ah, ni baru cerah sikit. Okay, nampak. The color is not gold, the color is copper. Macam biasa dia ada penutup kat atas ni. Bila buka, okay, ini memang berkilat kilat lagi sebenarnya. Okay. Okay. Kita unboxing dulu, lepas tu kita buat comparison. Kita tengok apa. Sekarang kita tengok apa ada lagi dalam kotak. Yang kotak dia bagi tadi tu. So ini kotak dia. Kita tengok apa ada lagi dalam kotak ni. So okay. Jom kita tengok dalam kotak pula. Kita go kat overhead camera. Bila hitam-hitam ni dia gelap sikit nampak, sorry eh. Okay, so charger dia ada bagi juga. Ini charger US ni. Kalau korang boleh nampak, dia charger US. So ini memang charger US. Tetapi, okay, but I wanted to stress out, the sample that has been sent to Malaysia, so far, the one that I know lah, is actually directly from US. So maybe this one is actually US version. The Malaysia version is not the stock for Malaysia version is not even in Malaysia yet. Just now I talked to David from Panerix, which is the distributor for Andes in Malaysia. They said it should arrive around 20th of October. 20 Oktober akan sampai di Malaysia. Sekarang ni ada 3 unit saja di Malaysia. Itu yang saya dengar-dengar. Okay, basically dia simple je. Dia ada dua ni je. There's only two things. Some people expect there's many things in the box. Some people think that there should be less in the box. But this one is quite straightforward. So it has two things. And I believe when it arrives to Malaysia, when bila sampai kat Malaysia, dia akan bagi plug yang Malaysia punya lah. Ini sample unit saja, okay? Jangan keliru. Okay, kita letak balik. Okay.
So, kita tengok pula sekali lagi. Tengok tepi-tepi. Eh, tengok sini. Ikram. Bagi lighting sikit. Okay. Andish. Sekejap, saya lighting sikit. Tadi cantik lah ni. Okay. So, inilah copper. So, kita buka. So, bila buka, pak. Saya tak guna eh. Saya test ni aja. So, dia ada lampu. There's light here. About blue color like that. And the light is bleep and then it come off again and then it come down come out again. Okay. So this is and this one. Basically it has the side one ada plastik kat sini. Plastik ni untuk mudahkan korang pegang. Sekejap eh, saya tengok lighting ni. Okay, kat sini pun ada plastik juga. Untuk senangkan korang pegang. Dekat belakang ni, dia ada tulisan sikit. Okay, boleh baca belakang ni. Okay, korang boleh baca eh. Jelas eh. Ah, jelas jap di tengah fokus. Okay, so korang boleh baca Andis model TS1. Oh, ini model nama, model kod dia lah. So adalah benda-benda yang detail-detail sikit. Okay, so ini Andis copper. Macam kita cakap tadi. So sekarang kita buat comparison pula. Ini yang dulu. So kita ada yang second version pun kita ada kat sini. Kita ada kat, in our shop we have many Andis product actually. So we have three here. This is the first one, the second one, and then the third one. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Kalau saya salah boleh beritahu. Kita tengok ada soalan tak ada orang cakap. Wah, ada orang komen-komen juga eh. Okay, before we continue with comparison, kita tengok komen dulu. Oh, banyak juga orang tengok eh. Tengok dulu. Ada orang minta shout out sikit. Shout out for Elas Barbershop please. Okay, ini Elas Barbershop dekat Pahang ni. Nick Lee, hi handsome. Hi, Nick Lee is the boss for Panerix. Hello, Nick Lee. Done share. Oh, thank you kita. Don't mention my name. So this is David, the one that said don't mention his name. Okay, so we leave the name there yet. Kita saja tak boleh biarkan nama tu saja. Okay, now we do comparison. Now we do comparison. The first one, okay. As you can see here, kalau korang boleh nampak, sebab colour dia macam ni, dia susah sikit nak nampak. Saya kena, saya tak expect lah lighting macam ni. Sebab dia banyak banyak pantul. Kalau yang ni korang senang nampak kan, lighting shouldn't be issue. This one tak ada issue. So basically inilah tiga-tiga yang kita ada. Okay, kita tengok dulu cap pegang rasa macam mana. Pegang. Okay, sekejap. Saya adjust kamera sikit. Ah, korang boleh nampak muka saya. Okay, kalau yang ni pegang saya test berat eh. Korang kena yakin lah kat saya. Okay, kalau kita test berat, saya rasa ini paling berat. Saya rasa sebab, ada sebab ni paling berat. Ni saya punya pendapat sendiri ya. The reason being, I feel this one is
apa ni heavier than the others is I think because it has lead apa ni rubber around it. So this rubber give more weight to it. This is what I personally felt. Okay. So the sizing is all the same. As you can see, when I place it side by side, kalau korang tengok side by side memang sama je size. Okay, size sama. Size atas pula kita tengok macam ni. Size semua sama. Okay. Dekat belakang, at the back, we see at the back, we do comparison. Everything is the same. Kalau korang perasan kat sini, yang ni saja yang ada rubber kat sini. Tapi ada setengah orang tak suka rubber ni. Some people do not like the rubber because apa ni sometimes melekat sangat lah apalah. Sometimes people like this one because it gets very shiny. So that's why Andes release this version. Okay, so that's it. And then the next one, we compare how's the machine sound and everything. And then at least based on that, okay, now kita compare. Now we compare all these three things. How does it sound? So from there, maybe we can expect the power of it. However, I need to tell you, this one, the one that we have right now, this one is not currently working. So I can only give you comparison for these two. So let's hear it out. So this one, as you can see here, I turn on this one first. Boleh dengar? Boleh dengar tak? Kalau tak boleh dengar, komen. Hold on, I need to take out the comment. Okay. Okay, the next one is this one. Okay, let's hear the sound. Okay. Oh, ada orang beritahu, Muhammad Aswan. Muhammad Aswan beritahu, dengar. Bagus. Okay. Saya test sekali lagi. Okay, ini saya beritahu based on apa yang saya dengar sebab saya boleh dengar tepi-tepi sekarang ni. Apa yang saya boleh beritahu, bunyi lebih kurang sama. So mungkin motor tu sama, saya tak sure. Sebab saya tak adalah buka sampai kat dalam. So I'm not sure if I say the motor is exactly the same or different. Because I cannot open it up and look it up. But if you hear slightly different just now, it is because this one we already use it and then of course there's some hair inside of it. Kalau korang boleh dengar ada beza-beza sikit, actually it's more likely because benda ni yang ni kita orang, unit ni kita orang dah guna. So that's why korang boleh rasa macam bunyi slow sikit ke apa ke. But roughly it will be about the same. Okay, we have question from the audience. Hold on. Mana tadi? Atas ni. Okay, ada soalan. Boleh tengok kat situ. Muhammad Azwan, dia tanya, apa beza yang lama dengan yang baru? Okay, apa beza yang lama dengan yang baru eh? Okay. Perbezaannya satu, first dekat design. Dekat luar dia sendiri. So, dekat design. And then, first dekat design. Kadang-kadang saya rasa nanti keluar baru kita boleh confirm. Tapi saya rasa dia punya performance lebih kurang saja. Cumanya design dia. Sebab yang ni ramai babu-babu suka design-design kilat-kilat macam ni. Sebab nampak lagi mahal, nampak lagi stylo. Sebab bila barang nampak mahal, apa yang jadi ialah korang boleh sembang kat customer korang. Ini mahal ni. Bang, ni mahal ni dek. Bukan murah-murah. Saya bukan guting biasa-biasa. So, benda tu justify sebenarnya. So, ni satu. Keduanya, apa yang lain ni, okey, saya lupa tunjuk kat bawah. Kat bawah kalau kau pasang, korang pasang. Kalau yang ni, sekarang ramai ada yang ni. Yang ni dia kat tengah. Yang ni dia dekat tepi. So, logiknya kalau yang ni dekat tengah, maksudnya yang baru ni tak boleh pakai yang dock tu.
Lepas tu, basically itulah beza dia. Performance wise, saya assume semua sama je. Kecuali tapi yang ni lagi mengancam dia punya nampak lah. Kalau korang ada yang ni, dia nampak macam lebih kurang sama, apa ni? Dia punya position charging itu lebih kurang sama. Okay, ada soalan lagi? Saya tanya. Tadi Ahmad Azwan dah tanya. Okay. So basically itulah unboxing and live view kita. Saya tunjuk sekali lagi kat sini. Mana kotak? Okay. Unboxing kita ni and then kita compare tadi apa ni pasal benda ni. So sekarang apa kita buat? Kita akan invite ambassador kita. Wafi, get ready Wafi. Ambassador. Sorry. Bukan ambassador. Global Educator. Sorry. Ambassador tu. Aku selalu sangat sebut ambassador aku. Okay, kita bring Wafi. Tantaran. Okay, Wafi. Hai. Halo Wafi. Baik. Apa khabar dah, Ros? Baik. Kat mana tu? Di kedai. Sekarang waktu dekat. So, bagus kan? Kita buat live mengikut SOP. Kita kekalkan jarak 20 km. Betul tu. Bukan 1 meter. 20 km. Right. Berapa meter tu aku tak sure. Rasa macam dah banyak sangat sekarang ni. So, I guess actually to be fair, I do have followers from all over the world. Okay. Kita ada Malaysia, Indonesia, Singapore, Thailand, and we also have US, UK, Australia and everyone. I also have here Juan from US, okay. I think. So, you guys. So, I akan campur English and Malay. Just to be fair. Alright. Okay. And also Philippine. What up, Philippine? Okay. What up, Philippine? Okay. Okay, now we have the setting correct now. Everyone my name see is it. My name. Your name is your name. Oh, Wafi. Okay, betul. Okay. Facebook, okay. Instagram, YouTube, everything same spelling. Okay. Okay. So Wafi, basically right. We invite you today. We wanted to ask you question. Nak tanya beberapa soalan. Bila benda ni akan keluar ni? Okay. Sorry ya. Okay, tak apa. You know, this is COVID-19. Ini masalah tiba-tiba, okay? There's nothing good with COVID. Oh. Perubahan cuaca, sinus. Aku pun semua hari ni. Right? Selamat sikit makan. Okay, alright. So, the big question, the big Q. Question, when is it coming? So, globally, benda ni dah has been released dah lebih kurang satu minggu. Okay? Globally. In US, sold out. Okay? In US, sold out. Alright? First batch, gone. Hilang. Di Malaysia, bulan ini akan sampai. Saya dengar kapal terbang dia bagi signal tadi. paling lewat, hujung bulan ni. Okay, dengar tu. Hujung bulan ni. Paling lewat. Aku itu rasa kapal terbang tu, istiqat kapal terbang dia gerak macam biasa kot, darat kot. So yeah, the big question is bila sampai, paling lewat paling lewat end of October. I promise you. Okay, I state my name on it. Okay? End of October akan sampai. Okay. Release, you can pergi, you guys can go to your local supplier, pergi kepada local supplier, siapa yang paling dekat akan sampai. Okay, dah ada yang buat pre-order. I know for sure dah ada yang buat pre-order tau. Meaning ada dah order, bayar pun ada dulu. I heard. So it's that big. Okay, so October, end of October paling lewat. Mana tahu tiba-tiba you tidur malam ni, esok dah sampai. Kita tak tahu. Okay, but in Malaysia, yes. I was the first one actually to receive in Asia. Actually, I think in the world pun I orang pertama kot. Receive from the door. Release. So you all, everyone tonight, semua orang sangat beruntung kita buat ni. Kalau korang ada soalan boleh tanya terus. Wafi orang pertama sebenarnya dengan cerita macam tu lah. Pertama dia dapat kat tangan. Yes. Tapi saya of course lah pandai pergi curi lah. Tiba-tiba hilang. Tiba-tiba hilang dekat sana. Tiba-tiba ada kat sini. Ada yang lama je kat sini. Tiba-tiba tukar pula. So ini pun in Asia I was the first one. I think dalam dunia pun I was the first one to open. Okay, release sama-sama semua educator 42 orang in the world dapat, tapi I was the first one to receive at my doorstep.
Okay, sampai kat pintu depan, I was the first one. Cepat-cepat I buka, cepat-cepat I show to the world, to Malaysia. Okay, so any question yang kita nak jawab balik ke apa? So, ada tiga je, one with me, dua sample di Malaysia, tak tahu kat mana. Ada dua lagi di sample, alright? Dua so, lagi tu ada dengan siapa tu? Itu kita kena tanya orang yang tak nak tahu, yang malu-malu tadi. Kena tanya orang malu-malu tadi. Jangan cuba tu. Orang jangan mention my name tadi. Alright. Don't mention my name. Apa tu? David Yi, I malu. Okay, boleh tanya dia sample dekat mana? Sample eh, okay. Sample. Alright, so nak jawab ni soalan tadi ke macam mana? Lagi so basically yang biasa orang tanya juga sebab bila kita bila kita nak buat live ni and when we started to promote this live many people start to ask what's the difference between the previous one and the current one, the new one. Okay, soalan tu pun soalan kedua tak cukup mas. Okay, first before I jawab, you guys have to know ini adalah edisi ketiga, third version, version 3. Okay, kita ada tiga version before this. Daus boleh tolong. First version, Daus. All okay. Grey. Sampai saya cakap, dia akan tunjuk. First version, all grey dengan hiasan ataupun red accent. Maroon lah, maroon red. Okay. Ini first version. Okay. Siapa yang ada ni, simpan dah jadi macam collector's item. Okay. Dah tak keluar dah. Alright. Second version yang currently in the market is the middle one. Okay. Difference adalah dengan satu dengan nombor dua. Grip dan ada docking system. Okay, grip dan docking system. Kita cakap perbezaan sekarang ni. Grip and docking system dekat tengah. Daus, boleh on tak yang first one tu still lagi boleh on ke? Yang ataupun first one ni dah rosak lah. Dah rosak, okay. I lupa apa dia punya color. But yang kedua ni LED color light dia fluorescent yellow. Okay, bila dia ada full power, fluorescent yellow. Untuk yang baru ni, dia follow Star Wars to the light side, dia colour biru. Okay, dia minta light table sikit. Okay, boleh tengok? Light table punya colour, alright? Colour biru. So, itu first version, second version. So, apa pula bezanya dengan version ketiga? Yang paling baru ni, ini kita panggil special edition. I'm not so sure is it limited edition, but for now I can easily say it is special edition. Okay, copper colorway. Bronze, copper. Copper, tembaga kan? Tembaga. Tembaga. Hmm. So dia gold, dia ada brownish sikit eh. So perbezaan ini dengan kedua-dua adalah color keseluruhan. Okay, copper colorway, metallic macam cermin. Tak ada cermin, you don't have any mirror, you can use this as your mirror. Tadi aku sikat rambut pakai ni jugalah tadi. Okay, so firstly obviously the colorway lah. You can see the second one, first one dengan third one, obviously the colorway. Okay, it follows the same design. Dia follow same design yang dengan nombor satu. See, beza nombor dua kan ada grip, rubber grip. Oh, dia sama je ke sebenarnya? Yes, dia ada follow the same design. Maybe a throwback to the first version. Okay, dia punya accent holding pun, dia punya pemegang pun dekat tepi pun lebih kurang sama. Dekat tepi. Ya, dia punya plastik tu tak licin. It's dia dah buat matte. It has been like sanded down. I don't know what's the proper word, but it has this grip feeling. Kind of rubbery. It's not rubber, but it's kind of rubbery. So you can hold it, boleh pegang dengan selesa lah. Okay, right. So open wise, everything same. Ada button bulat kat tepi. Click, pop out. Okay. Tapi yang baru ni memang dia ketat sikit biasalah. And then yang kedua adalah tadi dia punya indicator. Bateri tak ada merah. Ya, LED indicator. Kalau full charge is blue. Okay, blue LED. Very nice blue. Dia contrast tu macam completes the whole set lah. I did cover this in my YouTube unboxing. You can go again, Wafi Zainal. Sama je. And what else? Ya, paling penting. Sebab sekarang ni yang kat market adalah second version. Di bawah, power inlet. Okay, power inlet berbanding second version dengan current version yang baru ni adalah dia punya power inlet kat bawah. Di mana yang second version, dia punya power inlet kat tengah-tengah. Okay, kita boleh tunjuk. Sama-sama. Right. Okay. Yeah. See? Korang boleh nampak terus. So yang
baru ni, colorway baru copper dekat sebelah sebelah lah. Kalau pusing di sebelah kiri, pusing di sebelah kanan kan. So okay, dia ke tepi sedikit. Okay. Oh, saya terdengar di pasal performance eh. Okay. Performance kan? Wafi, sebelum pasal performance, kita cakap pasal performance. Okay, saya nak beritahu dekat follower-follower semua, dekat yang siapa tengah tengok, cuba share video ni. Cuba kalau ada soalan, tanya soalan, sebab sekarang ni kita ada produk hot dalam market. Sekarang ni ada orang kata ni special edition, bukan limited edition. Tetapi korang dah tahu, kalau ni special edition pun bukan limited. Kalau ramai sangat orang nak, dia habis stock, jadi limited juga. Jadi korang kena pergi beli juga. So, nak beli kalau pandai-pandai kontak Panavix ke, mana-mana ke apa ke. So, ini korang kena, itulah sebab apa ni, takut nanti korang tak sempat nak ni, nak beli ke apa ke. So, mungkin boleh kontak siapa-siapa yang menjual. And then, yeah, basically, jangan lupa share everything. And then, okay, itulah. So, sekarang kita sembang sama tadi. Apa cakap apa tadi? Performance eh? Okay, performance. Right. Performance wise, honestly, baca daripada kotak pun yang second version ni dengan first version, still the same. Technology, still the same. Alright? Okay? So, orang kata macam kereta special edition SE. Proton Saga SE, Proton Saga biasa. Macam tu lah. Ada skirtingnya. So inside engine still lagi 1.3 yang kata gitu. Tapi yang ni ada skirting cantik sikit. Macam tu. Itu kalau kita buat perbandingan kereta. Tapi obviously inside is still the same. 80 minit runtime. Bukan 80 jam runtime eh. 80 minit runtime, 1 jam 20 minit. Okay. Staggered foil teknologi. Staggered tu maksudnya dia bertingkat. Okay. Dia bertingkat. Bertingkat. Shaver. Ni pun bertingkat. Bertingkat. Yes. Yes. Dia untuk closer shaving. Okay. Bump free. Dia ada sebut situ, dia ada slogan dia. Bump free shaving. Apakah itu bump free shaving? Ada. Meh. Sini. Bump free shaving. Okay. Hands down. And this foil. Okay. Nama betul dia adalah Profoil Lithium Plus. Okay. Sorry. Profoil Lithium. Okay. Profoil Lithium. Ini nama betul dia. Kalau Profoil Lithium Plus adalah second generation. Second version, second generation. Ada beza eh. Tengok betul-betul. Profoil Lithium Plus dan Profoil Lithium. Okay. Profoil ni adalah registered name. Nama yang telah diregisterkan, registered name for this particular model. Okay. In category, this is what we call a foil machine. Bukan clipper, foil machine. So, Bubbles kat Malaysia, Bubbles all over Asia, Bubbles all over, get your facts straight. Dapatkan you punya perkataan tu betul. Apakah itu clipper, apakah itu trimmer, apakah itu foil. Ini adalah kategori foil. Foil ada banyak kategori. Alright, sekejap. Kedai baru buka. Okay. Sekejap. Okay, itu bermaksud kedai saya dah habis rehat, sekarang nak operasi. Tapi tak mengapa, kita teruskan. Okay. Come on, 5 second. Lagi sikit. Yes. Ah, boleh lah. Okay, so kat mana dah tadi? Okay, nama model ni adalah Profoil Lithium. Untuk model ni, trademark. Okay. Trademark. So ini bila kita sebut foil, macam-macam foil ada, tapi for end this, this is what we call Profoil. Okay, Profoil Lithium. Battery dia lithium. This way. Okay. Sorry, I tak silent phone. Kurang ajar kan? Let me silent phone. Okay. Okay. Shopee tidak ada sponsorship dalam ni. Jangan, there's no sponsorship. It's my phone. Okay. Jangan saman-saman. Okay. Okay, so performance sama, teknologi sama. The look, dia upgrade dia punya look. Dia naikkan taraf rupa dia. Macam Daun sudah cakap tadi, yang si apa, Titik, what's up? Titik, Syaz Nizam Ijam from Tawau. Right? From Tawau. Sakit mata tengok foil, memang sakit. Saya sendiri pun sakit. Saya masih lagi sakit. Kita boleh naikkan komen dia. Silau kan? Silau. Maksudnya memang kilat betul. Yes. So performance
upgrade adalah lupa luaran. Di mana saya sangat setuju dengan statement Daud tadi, barang yang cantik kadangkala memang menunjukkan kualiti. That's no joke. Sebab kena ingat kita barber, seni kita, produk kita adalah semuanya visual. Okay, kita tiap buat rambut, nampak kan visual. So semuanya daripada mata tau. So kalau barang kita cantik, barang kita kualiti, orang akan respect. Betul. Barang cantik, barang kualiti, kerja pula cantik, 1+1=2. Oh baik, macam MLM pula aku. Tapi seriously, skill power, you have to, you kena. Bila skill you dah sangat bagus, trust me, Malaysia barber memang sangat best. Bila Malaysia barber sangat best, barang pun kena kualiti. Okay, trust me. Dia, kita bukan membazir duit, tidak. Investment in a good tool and good looking tool, memang investment ni memang bagus. Okay, customer tengok pun. Good looking tool penting, sebab kalau korang pakai produk-produk biasa-biasa and then nanti orang kata macam, yelah, kadang-kadang customer rasa macam kurang percaya. Jadi kalau produk itu dah nampak macam emas, kan, takkanlah korang nak charge harga apa ni, gangsa. Right. Aku ada tiga info nak share. Okay, share dulu. Okay, this info memang Daus pun tak tahu. Ini surprise info yang aku simpan. I simpan. Tak nak Daus letak pun dalam mana-mana dia punya caption. Okay. First of all, yang version yang Daus pegang tu is mine from US. So plug dia tadi plug US kan? Okay, so dah dua pin nipis. Cuba tunjuk Daus. Yeah. Right, so ini US punya version. Tapi jangan risau, stok yang sampai di Malaysia adalah 3 pin. Tak perlu pakai power plug. I just got it. Okay, sebab ini I punya directly from US. Okay, my company. Currently educator, kita orang semua daripada US directly. So itu US version. But you guys di Malaysia, you guys di Asia, don't worry. 3 plug pin untuk orang Malaysia. Itu first info I bagi. Alright. And no, actually itu yang ke dua dah tu, sebab yang pertama adalah pasal bila tarikh drop kan. Okay, so masuk pasal harga orang tanya kan tu. Sebelum tu kita ni live show, kita ada game sikit nak bagi. Okay, kepada semua viewers sekarang, tunggu sekejap, aku nak tunjuk something lah. Okay, berapakah harganya? Berapakah harga ni? Okay, korang tengok mendalah ni dulu. Korang boleh tengok kat situ ada teka dan menang tu. So, teka dan menang, korang teka je benda tu. Sebab tu, apa yang perkataan teka tu ialah berkaitan dengan apa kita show hari ni. So, perkataan tu tengok C 0 P 0 P 0. Korang tak boleh teka lah. Kalau korang tu pasti yang ini, korang jalan. Kalau korang tiga, korang tengok ni pun kita tengok ni dia. So, share, teka dan menang. Share, teka dan menang. Betul, korang isi borang tau. Oh, music kuat pada suara. Okay, tadi dah share. Nak menang ni, menang apa dah, Mas? Hadiah dia? Menang hadiah dia dapat baju selai. Kalau nak copper, kena gosok dah kuat sikit lah. Alright, so siapa nak t-shirt yang cantik tadi? Sorry lah, kita tutup sekejap. Inilah t-shirt dia. Kau ni.
Tak dapat lagi. Apa tak dapat lagi? XL eh? Double XL. Sebab bulky. Okay. Ni. Eh, mana hilang? This way. This way. So, siapa nak ambil tadi? Alright. Share, teka, menang. Right? So. Okay, kita sambung. Bukan teka harga, teka perkataan tadi. Okay? So. Kita tulis sikit. Okay. Apa perkataan tadi? Tak apa, saya boleh setting kat sini terus. Teka. Aduhai. Teka per. Teka. Okay. Share dulu. Share dulu. I juga live dekat punya IG. So, siapa yang dekat IG, terus ke Facebook. Okay. Let's go. Cepat. Teka menang. Duit okay. Pun tak bayar-bayar. Daus bayar semua. T-shirt. Aku bayar semua. Itu. Teka perkataan tu. Mana ni? Mana ni? Tu. Alright? Okay. Oh, dah ada dah. Jawab betul. Korang teka perkataan tu. Lepas tu isi borang. Pada masa sama korang kena share and then korang boleh menang. Sebab apa saya kata penting untuk korang share benda ni. Nanti sebelum kita orang hantar, staff saya akan contact, kita orang akan minta screenshot. Kalau tak boleh bagi bukti korang share, kita orang batalkan kemenangan korang tu. Dan I would like to stress right now, the winner for this giveaway is only for Malaysia. So I'm sorry, let's say you are watching from another country right now, because of logistics. Issue, so we cannot send it to you. So yeah, t-shirt giveaway only for Malaysia, Sabah Sarawak included, don't worry. Again, this contest is for Malaysian only. I'm so sorry guys, for you guys, my followers, Retrobeast followers from outside of Malaysia. I think it's not possible for us to send out to our government restriction. I don't know, but I'm so sorry. Again, this only eligible for Malaysian. Okay. Right, so kita masih lagi. Ingat bukan teka harga, teka perkataan. Okay, kita teka perkataan pula. Uy, makin ramai juga tengok sekarang ni. Nanti. Ha, tengok Wafi tunjuk sikit benda tu. Benda tu. Teka. Korang kena teka benda tu, lepas teka share. Tengok Wafi dah tunjuk banyak kali. Dah macam wanita dekat roda impian dah tu. So korang kena teka benda tu, nanti kita bagi baju, bukan bagi benda ni tau, kan bagi benda ni. Itu kena kena call Boss Ennis Malaysia, see whether Boss Ennis Malaysia, are you guys there? Anyone there? Are you guys gonna sponsor one copper? Tak ada Boss Ennis Malaysia, tak ada ke nak sponsor copper ke apa ni? Mr. Don't mention my name, are you there? Oh Mr. Don't mention my name. Mr. Don't mention my name. Can you come out? Okay. I know for sure he's listening. Dia tengah kira-kira bajet. Sebab the amount orang yang dah pre-order, for sure memang dah ada. Trust me, I know this for a fact. Masa I post, dah ada orang tanya I. I direct them to Andy's Malaysia. So, again. Disclaimer. I nak you guys know, all over Malaysia, all over the world, I am just the official global educator. Saya hanyalah global educator bekerja dengan Andes US. Saya tidak menjual. Okay, kita ada Andes Malaysia sendiri, kita ada supplier-supplier di seluruh Malaysia. Lupa saya nak begitu. Retro Bio supplier ke? Wow! Retro Bio supplier! Sebab ada orang book dengan kita orang. Then aku call David. So David kata apa ni nanti. Mr. Don't mention my name. On Mr. Don't mention my name said just give the list of pre-order. And then as long as once the full payment made, and then once the stock arrive, and then we can start delivering. So if let's say you guys wanted to order, you guys can also order from Retrobee. But also if you are used to order with hairdressing ke KK ke, so you can go on that as well.
our main mission tonight is actually more on educating and unboxing, and then get to together with the community. So if let's say you wanted to buy with KK ke, or with Andy's directly, so that's up to you guys. So okay, are you guys ready? Tadi berapa harga ni? Are you guys ready? Are you guys ready? Aku pun nak lari. Jujurnya, kalau I have something to give to you guys, apa yang teka betul, I would, obviously I give, but I don't have anything. Okay, harga dia tidak mahal. Trust me, korang mampu harga ni. Shilling price or the price yang telah ditetapkan, maybe a bit higher or maybe a bit lower. Tapi harga paras, average price yang akan dibuka kepada semua barbers, non-barbers adalah stylist RM380 Malaysia. Okay, RM380. Ada yang sebut, ada yang terfikir sampai 500 sebab special edition. Tak. Tidak. It's just 380. Okay, you may get lower or higher, I don't know, but current price is set at 380, which is sangat mampu milik. Okay, dengan rupa, tengok tu, bersinar-sinar silau. Kena pakai semua hitam. Kena pakai semua hitam. Nak kena dim sikit. So, 380, yes, sangatlah wow. Satish Kawai, Kai William, I'm sorry. Satish, yes. Okay, one of the best, hands down, tangan turun bawah, hands down, hashtag tangan turun bawah. One of the best foil in the market, in the world. Okay, dia sebab jujur cakap, tak banyak foil dalam dunia. Cantik macam mana pun, tetapi not enough power or technology untuk cut Asian hair. Remember, we are Asian, kita punya rambut sangatlah dense and tebal. Okay, and this foil, particularly yang copper ni, colorway yang akan masuk bulan ni, RM380, sangat kuat. Okay, very good. Sangat bagus. Okay, trust me, tak pernah ada problem. Okay, macam dalam video I ada share, I have 2 sets personal dengan untuk shop. Tapi now I ada 3. It's good. Tak rugi pun. Okay, jangan ingat sebab saya educator, semua saya dapat free. No, I do buy my own clipper. Okay, I do buy my own clipper. Ini, kalau kau, tak pun korang jadi macam aku. Kawan dengan Wafi, lepas tu korang pinjam je, korang curi ke? Rasa nanti aku cakap lah, Wafi bukan aku apa, benda tu hilang. Padahal ada dalam poket aku, boleh je. But seriously, dah pun dah pegang. Kayaknya aku kawan dengan Wafi kelas selama ni. Semua ada kepentingan. Semua ada kepentingan. So kalau macam Wafi kata tadi, harga RM380. Yes. Itu harga expected ke harga confirm tu, Wafi? Harga confirm. Tapi again, itu harga kita panggil baseline price lah. Oh, baseline price. Ya, yeah. Kadang-kadang katalah certain supplier nak buat offer, it's upon them. Okay, but baseline price, dia punya harga yang ditetapkan adalah RM380. Okay, tak mungkin akan pergi lebih tinggi, tak mungkin juga lebih rendah, melainkan mereka buat offer. Offer bukan berpanjangan. Tapi again, Andy's Malaysia tidak, disclaimer, Andy's Malaysia, Andy's US tidak menetapkan apa-apa offer yang berlaku di mana-mana supplier. Faham? So, ini tidak ada share pun. Tidak pun dalam description, tak ada. Tak ada. Ini info yang terbaru, harganya RM380 akan sampai this October. Okay. Siapa nak confirm dapat, pergi supplier terdekat, drop deposit ke whatever, pre-order sekarang. But orang dah start pre-order since I buat unboxing. Okay. Trust me. Saya pun suggest sebab Wafi sendiri iaitu dia buat unboxing. So bila dia buat unboxing, ramai dah start pre-order. So bila benda ni special edition, stock takkan dah sampai banyak. So korang kena pre-order dulu. Dan ni nak bagi contoh satu lah. Kita orang memang pakai dekat Retrobee Barbershop, kita orang memang ada benda ni. Sebelum ni kita orang pakai first version.
Lepas tu second question, masa kita orang nak beli itu habis stock je. Sebab benda ni benda yang orang selalu cari. So benda ni pun kalau korang nak dah special edition, tak korang nak nanti lama-lama apa sekali tak dapat nak beli. Satu lagi saya nak highlight sikit, Wafi ada beritahu tadi, design dia macam lebih kurang. Ya. Yep. Tapi saya punya personal experience sebenarnya, bila saya pakai yang ni dia macam tak kuat sangat tau. Tak tahu lah saya rasa. Sebab mungkin ni yang first. Lepas tu saya beli yang second lah. Yang second version yang kuat. Lepas tu saya dapat rasakan performance second dan third. Kita panggil special edition lah, bukan third lah. Yang special edition ni memang memang sama lah. So dah lah lagi cantik. Korang boleh show off, boleh tunjuk. Kan? Korang boleh riak sikit. Bagi tu. Lepas tu ha. Harga $380. Yes. Rokok berhenti beli sebulan, tak payah beli vape dot mod $380, beli ni. Buat duit. Okay, make money. This money maker. Literally money maker. Betul. Okay. So, yeah, that was actually ada benda yang aku boleh tambah. Something I can add. First version, currently lah, most of Andy's punya clipper yang version lama, bukan tak bagus. At that particular time, for yang first version tu was the best already. Tetapi biasalah, teknologi semakin meningkat, kualiti semakin bagus. Okay, obviously Andes telah mempertingkatkan kualiti produk, mempertingkatkan kualiti bateri lithium. Okay, mempertingkatkan engine. Maybe dia pakai komponen yang sama tapi kualiti komponen tu telah dipertingkatkan. Sebab tu on beza. Kan? Masa kita beli dah sedap lah. Tapi dapat benda yang sama tapi yang diperbaharui. Mesti lagi sedap. Right? Betul. Cuma biasalah, you guys know apa-apa yang wireless ni built-in battery dia ada shelf life. Anything yang cordless yang power dia tidak sentiasa 100%. Kalau wired, berwire, dia punya power sentiasa 100%. Okay, sentiasa 100%. So there will be a difference punya lagging ataupun bunyi selepas beberapa lama. Standard lithium battery, jaga elok, memang dia macam tu. Okay? Dia, it's nature of lithium batteries. Okay? Handphone pun lama-lama pakai, hebat mana pun, daripada 100% tu boleh tahan 24 jam, 100% tu handphone yang sama akan tahan 12 jam. Same thing. But performance wise, it's still good. Still hits, still potong. Okay? Ini bagus. Ramai yang fikir tak boleh guna untuk shaving. No, you can. Pair dia dengan trimmer and this Slimline Pro trimmer zero gap, dapat rasa macam ada bump sikit, masuk ni bump free shaving foil, clean. Sebab ingat kita ada customer yang tak boleh shaving wet shave tau, yang sensitive skin. So Profoil is very good kepada customer yang tak boleh wet shave. Sometimes salons, hairdressers, they orang perlu buat shaving walaupun dia orang tak provide. Foil is the one of the best tools, the way Profoil. And this profile one of the best tools untuk shaving. Okay? So, okay. Apa tunggu lagi? Okay, apa tunggu lagi? Korang kena dapatkan ni, pre-order, contact Andes Nation, apa ni? Andes Nation Malaysia punya tu. Yep. Ha, ataupun cari je nama dekat Facebook, David E, contact dia tu. Ha. So, itulah dia. Saya rasa malam ni itu saja, Wafi. Yeah, sure. Thank you so much, everyone. Thank you juga. Terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada Wafi kerana join kita malam ni. And thank you for everyone that share the apa ni our live video. Again, last one, last chance. We show that we have teka-teki hari ni. So, teka perkataan. Korang teka perkataan ni, nanti kita akan bagi t-shirt. So mana t-shirt tu? Ini t-shirt dia. So korang teka je perkataan, kita akan bagi t-shirt ni. Tapi ada syarat je. Satu, lepas teka, korang teka je kat komen. Lepas korang teka, korang kena isi borang. Isi borang yang kita dah letak kat description tu. Kalau tak jumpa borang tu, bagi tahu. Tapi sebenarnya ada dekat video live kita sekarang ni. So isi borang tu. Lepas tu saya nak bagi tahu, the t-shirt giveaway is only for Malaysia. So to the ones who are in Malaysia now, korang sangat bertuah, korang boleh masuk ni. Nak dapat senang je, kita bukan pilih seorang dua orang.
kita pilih minimum 20 orang untuk dapat baju tu. Kita bagi banyak ramai baju ni. Bukan seorang dua, bukan lima orang ke tak. Kita memang bagi ramai. 20 orang kita akan pilih. Syaratnya ialah korang kena share benda ni and then sebab lepas korang share, nanti korang boleh tengok balik and then ya, yeah, boleh tengok saya dengan Wafi cakap balik. Esok boleh tengok lagi. Jadi korang kena share. Katakanlah korang terpilih, lepas terpilih staff saya mungkin kontak awak, lepas kontak tu semua apa ni awak tak share sebab nanti dia akan minta bukti screenshot awak dah share. Kalau jadi macam tu, kita tarik balik, awak tak boleh menang dah baju. Okay. Itu saja. Saya rasa dah tak ada apa dah hari ni. So, terima kasih Wafi. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Kerana live pada malam ni. Saya rasa malam ni bagus untuk semua orang. Untuk viewer bagus. Untuk Andy semua bagus. Ini good product education lah tonight. Nak bagi tahu apa produk ni sebenarnya. Okay. Itu saja kita pada malam ni. Bro. Boleh bagi ucapan last. Okay, apa? Kita tahu sekarang musim COVID. Alright. Banyak negeri-negeri di Malaysia terkesan. Oh, kita betul. Ya, ramai kawan-kawan di paling teruk sebenarnya di Sabah juga di Selangor. Jujurnya kawasan saya juga terkesan. So, kepada kawan-kawan sama industri, hairdresser maupun barber sendiri, saya sekecil-kecilnya, sehina-hina manusia hamba Allah ingin mengucapkan orang kata apa, takziah, minta korang banyak bersabar. InsyaAllah kalau kita bersabar, berdoa, kita sama-sama bekerjasama, jaga jarak, benda ni akan selesai. Okay. Kita di sini walaupun seberang laut merasakan juga kesusah payahan anda. Okay. Itu ya saya. Korang tetap di hati, jangan rasa sedih, we are in this together, okay? Jaga diri, jaga jarak, saya sayang semua. Okay, take care, jaga diri, jaga jarak. COVID-19 punya isu sekarang tengah naik balik. Yeah. Hari itu sebelum PKP, kes dalam 100-200, semalam boleh jadi 400 kan, Wafi? Apa? Hari ini 600 sebenarnya. Hari ini 600? Hari ini 600. Kita tengok berapa keputusan terbaru. Dah turun? Itulah. Hari ni dah semalam tunjuk 400. 489, 7 Oktober. Tiba-tiba hari ni 8 Oktober 375 pula. Something crazy. Itu cerita dah lain. Tapi again, you guys di Sabah, Sarawak, di Malaysia, di Central, Semenanjung, korang punya bersama-sama dengan Fidaus memang akan terasa lah. Orang kata bersama-sama terasa. Okay. Jaga diri, jaga jarak. InsyaAllah sama-sama doa kita dibebaskan daripada masalah ini. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. So kepada bawa-bawa kat luar tu, sekarang COVID-19 tengah naik. Make sure follow SOP. Jangan buat-buat berani ke apa ke. Tak pakai ke apa ke. Jangan sengaja tak pakai apa-apa. Sebab tak nak kos naik lah apalah. No. Korang kena pakai sebab kalau tak pakai dan tiba-tiba berjangkit, itu nak uzubillah. Tapi apa ni, nanti korang nak save duit sekali kena belanja lagi banyak duit dengan tali buka kedai ya. Lepas tu dengan nak pergi hospitalnya semua benda, lagi-lagi korang lagi rugi. So itulah pesanan terakhir untuk kita pada malam ini. Ada apa-apa lagi Ovi? Tak ada, itu saja. Thank you so much, Jauh. Retro B, you guys are the best. Thank you, thank you. Andy, you are the best too. Okay. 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 Thank you, everyone. So, we finish right now. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Salam. Say bye-bye. Bye. Bye-bye.